N5 dari Sarawak petang ini dengan perkembangan pilihan raya kecil PRK Dun Tanjung Datuk. Untuk mengetahui perkembangannya, kita berlintas langsung ke Lunduk bersama wartawan lokasi Siti Aida Alik. Aida, teruskan dengan perkembangan di sana. Terima kasih Abang Mosidi di studio BRTM Kuching. Pusat Pemulihan Dalam Komuniti PDK Pakma Gading Lundu dijangka akan berpindah ke Pusat Maligai Gading yang menempatkan bangunan khas PDK di dalam pusat tersebut yang terletak di Pekan Lundu tidak lama lagi. Azizul Adnan yang mewakili ibu beliau Dato' Amar Jamilah Anur berkata, bangunan khas PDK tersebut merupakan sumbangan dana dari persatuan keluarga beliau sendiri yang dikenali sebagai Jasnan. Jelasnya, Dato' Amar Jamilah yang juga penaung dan penasihat PDK Pakma Gading Lunduk menggunakan dana dari persatuan tersebut bagi menyediakan fasiliti untuk pembelajaran orang kurang upaya OKU. Azizul berucap dalam program merayatkan perkhidmatan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bersama Pusat Pemulihan dalam Komuniti Orang Kurang Upaya Pakma Gading di Lunduk. Pusat Maligai Gading yang masih dalam peringkat pembinaan dijangka siap sepenuhnya tahun ini. Apabila siap kelak, ia akan memusatkan pejabat agensi kerajaan, badan bukan kerajaan selain pusat khas untuk PDK tersebut. Dalam pada itu, Azizul Adnan juga berharap agar sokongan padu terus diberikan kepada ibu beliau Dato' Amar Jamilah Anur pada pilihan raya kecil itu. Sementara itu, sokongan padu yang diberikan rakyat dan pengundi wanita kepada Dato' Amar Jamilah Anur sebagai calon Barisan Nasional bukan semata-mata bertujuan untuk memperkasakan golongan wanita. Menteri Kebajikan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Fatimah Abdullah berkata, Dato' Amar Jamilah Anur merupakan calon yang tepat kerana beliau dapat berdiri di atas merit beliau sendiri. Jelasnya, Dato' Amar Jamilah juga merupakan seorang yang peramah dan sangat dekat di hati masyarakat selain berjiwa rakyat. Calon kita sebenarnya dia mempunyai keupayaan, mempunyai kelayakan, attitude dia memang sangat sesuai sebagai seorang wakil rakyat. Ya, so dia berdiri atas merit dia sendiri. Dato' Fatimah memberitahu demikian ketika ditemui pemberita RTM selepas program merayatkan perkhidmatan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bersama Pusat Pemulihan Dalam Komuniti Orang Kurang Upaya Pakma Gading di Lunduk. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia ABM Sarawak merancang untuk menubuhkan pejabatnya di setiap bahagian di negeri ini. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tengku Jaafar berkata, untuk permulaan pejabat itu akan dibina di kawasan Tanjung Datuk. Katanya buat sementara waktu pejabat ABM tersebut akan ditempatkan di pejabat daerah Lundu sehingga tapak bagi pembinaan pejabat tetap agensi itu dikenal pasti. Jelas beliau, Tanjung Datuk yang merupakan kawasan eko pelancongan akan menjadi tumpuan pelancong asing dan tempatan. Pelbagai aktiviti di darat maupun air akan dijalankan bagi menarik lebih ramai pelancong ke kawasan itu. Justru ia menuntut kawalan keselamatan yang tinggi bagi keselesaan para pelancong. Dato' Seri Wan Junaidi yang juga ahli Parlimen Santubong berkata, kerana itu bantuan dari APM sangat diperlukan bagi membantu pihak polis dan tentera. Sehubungan itu, APM perlu mempamerkan perkhidmatan yang berkualiti memandangkan peranannya yang semakin meluas bukan hanya diperlukan semasa kecemasan dan bencana alam namun turut membantu dalam menjaga keselamatan negara. Dato' Seri Wan Junaidi memberitahu media selepas menutup seminar perumusan bencana di Dewan Chunghua Lundu. Sejumlah 13 menara telekomunikasi akan dibina dalam daerah Lundu dengan peruntukan RM10 juta. Ini akan melengkapkan 6 buah menara sedia ada untuk memberi liputan telekomunikasi dan internet yang lebih luas dan pantas buat penduduk Tanjung Datuk. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari berkata, setiap menara baru itu kelak boleh meliputi kawasan seluas 10 km radius. Katanya kementerian komited menyediakan infrastruktur itu di Lundu untuk melahirkan masyarakat yang celik dan menguasai IT untuk menjalankan perniagaan atas talian termasuk e-dagang. Kita harapkan dengan adanya kemudahan yang disediakan pusat internet ini membolehkan masyarakat selain daripada mendapatkan maklumat terutamanya para pelajar dari segi konsep pembelajaran, boleh juga di mana komuniti masyarakat ini menggunakan
untuk memasarkan produk-produk tempatan selaras dengan hasrat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, itu ingin menggalakkan keusahawanan terutamanya mereka yang berada walaupun di luar bandar. Datuk Jalani bercakap dalam sidang media selepas merasmikan tapak pusat internet Satu Malaysia di Kampung Tanah Hitam dalam daerah kecil Sematan di Lundu. Kini terdapat 3 pusat internet Satu Malaysia di Lundu yang menelan kos RM1 juta setiap satu untuk tempoh kontrak 3 tahun. Di seluruh negeri terdapat 124 buah pusat internet Satu Malaysia sehingga kini. Setakat ini dahulu yang dapat saya kongsikan bagi perkembangan semasa sekitar PRK Dun Tanjung Datu. Seterusnya kembali bersama Abang Muasili di studio BRTM Kuching. Siti Aida di Lunduk sebentar tadi. Sibu Dengkapit bakal mempunyai pasar borong tani yang dikendalikan oleh Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan, FAMA, bagi membantu komuniti petani dan nelayan di pedalaman menjualkan hasil mereka di pasaran yang lebih luas. Ke arah itu, Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg meminta kerjasama FAMA Negeri untuk mengenal pasti lokasi yang sesuai untuk pembinaan pasar borong terbabit. Menurut beliau, usaha ini selari dengan dasar kerajaan untuk mentransformasikan pertanian luar bandar ke arah meningkatkan lagi ekonomi mereka. Dato' Amar Abang Johari berkata demikian pada perasmian sambutan ulang tahun keempat Medan Niaga Satok di Kuching. Dalam pada itu, Dato' Amar Abang Johari turut mengumumkan kerajaan negeri akan menanggung kos penyelenggaraan Medan Niaga Satok yang bernilai RM240,000 setahun yang selama ini ditanggung oleh FAMA. Beliau yang juga Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan turut mengumumkan pembinaan semula Jambatan Gantung Satok yang pernah menjadi tarikan pelancong selepas roboh pada 2004. Jelasnya beliau telah mengarahkan Jabatan Kerja Raya Negeri untuk membina jambatan tersebut bagi mengembalikan nostalgia penduduk Bandaraya Kuching. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani sentiasa memantau projek yang dilaksanakan oleh Kerajaan Persekutuan khususnya melibatkan projek pertanian, perladangan dan perikanan yang diberikan kepada Kerajaan Negeri. Menterinya Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata pemantauan itu penting dalam memastikan peruntukan yang disalurkan dimanfaatkan sebaiknya. Beliau memberi contoh walaupun projek Pelabuhan Ikan Tanjung Manis, Pelabuhan Ikan Tanjung Bakok serta projek Tukun Tiruan di Sematan merupakan antara projek terbesar yang berjaya dilaksanakan, namun Medan Niaga Satok di Kuching disifatkan antara yang paling berjaya kerana ia bukan sahaja dimanfaatkan oleh rakyat Sarawak malah pelancong dalam dan luar negara. Kerana di sinilah kita lihat masyarakat bertemu, masyarakat berkongsi pandangan dan perasaan mereka. Masyarakat dapat menilai naik bangunnya ekonomi kita, dapat merasakan kalaulah harga mahal, harga kurang mahal, harga menjadi murah. Kalaulah keadaan ekonomi yang dirasakan agak lembab, tanya perniagaan di Pasar Satok. Jelasnya, Medan Niaga Satok juga merupakan nadi dan penggerak utama perniagaan dan projek kementerian itu. Datuk Seri Ahmad Syabri berkata demikian pada majlis sambutan ulang tahun keempat Medan Niaga Satok yang disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg di Kuching. Dalam pada itu, katanya, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA Sarawak perlu menjadi contoh kepada FAMA di negeri-negeri lain kerana ia turut menjadi penghubung seluruh masyarakat di negara ini. Justru, beliau percaya melalui FAMA Sarawak, Medan Niaga Satok akan berkembang menjadi lambang kekuatan dan nadi kepada pengeluaran hasil pertanian Sarawak. Kerajaan memperuntukkan sebanyak RM400,000 bagi membaik pulih masjid daerah Bintulu. Masjid itu yang terletak di Kampung Masjid merupakan masjid tertua dan bersejarah di bahagian Bintulu telah 3 kali dibaik pulih sejak ia dibina pada tahun 1917. Menteri Muda Pembangunan Infrastruktur yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Jepak, Datuk Talib Zulfilip berkata, kerja baik pulih itu termasuk penggantian atap dan sistem perparitan di kawasan masjid tersebut yang selalu mengalami banjir kilat. Dana sebanyak RM400,000 telah diperuntukkan keperluan meripair.
Jelasnya kerja baik pulih yang akan dilaksanakan oleh pihak Jabatan Kerja Raya JKR yang akan bermula awal Mac depan dijangka siap dalam masa 3 bulan. Dato' Haji Talib berkata demikian selepas menyerahkan peruntukan tersebut kepada jawatan kuasa Masjid Daerah Bintulu di Bintulu. Beliau berharap agar projek tersebut dilaksanakan dengan lancar oleh agensi yang berkaitan. Isu pelarian etnik Rohingya dan krisis peperangan penduduk di Syria terus mendapat perhatian bukan sahaja daripada agensi-agensi kerajaan, malah badan bukan kerajaan NGO di Sarawak turut memberi sokongan. Di Kuching malam tadi, Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sarawak bergabung tenaga dengan Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Malaysia ABIM Sarawak dan Global Peace Mission Malaysia menganjurkan Malam Nurani Insania. Menurut pengarah DBP Cawangan Sarawak, Dr. Hazami Jahari, sebagai masyarakat yang tinggal dalam keadaan negara yang aman, damai dan harmoni, semua pihak perlu bersatu dalam memastikan etnik Rohingya dan masyarakat Islam di Syria terus mendapat pembelaan dan bantuan. Jelasnya, situasi yang berlaku itu perlu diberi perhatian sewajarnya dalam memberi kesedaran kepada masyarakat agar menghargai erti kasih sayang meskipun hidup berbeza adat, budaya, agama dan kepelbagaian kaum. Dr. Hazami berkata demikian ketika merasmikan Malam Nurani Insania yang bertemakan menginsafi dan menghayati naluri penderitaan sesama insan dan juga pelancaran tabung kemanusiaan Syria dan Rohingya. Dalam pada itu, katanya program yang julung kali diadakan itu adalah bertujuan untuk mengumpul sumbangan dan dana untuk disalurkan kepada mangsa di kedua-dua negara itu yang sedang diuji dengan kekejaman dan kerakusan manusia yang tidak berhati perut. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Taufik di Angkasa Puri.